di dada ku tersenyum. Bi, bi, untuk ni merah, dekat muka. Bi, tanya duduk sini dah. Untuk tu, dia merah dekat muka, baby. Cepatlah, jom, jom. Apa ni? Kawan sikit emosi tu ke ramai orang ni? Malu dah. Jomlah kita balik. Hah? Yelah. Kita akan pergi sana. Kita boleh berdoa dan berbagai lagi aktiviti yang akan kita. Ih, banyak lubang pula dia ni explain ni. Ustaz! Ya? Saya nak balik boleh tak? InsyaAllah kita dah nak gerak dah ni. Okey, apa-apa kita akan sambung di lain waktu. InsyaAllah besok saya akan sambung cerita tentang Jabal Rahmah. Bila boleh balik ni? Yalah, Habib. InsyaAllah. Saya takut! Ya, takut. Apa ni, Bi? Tak payahlah nak naik kuda ni pun dah. Bi, dah naik kuda. Ini senang. Bi, tak nak. Takut. Saya takutlah, Bi. Apa ni? Nak turun. Bi, tak nak, Bi. Tolonglah. Nak turun. Sabar. Tolonglah berhenti. Saya nak turun. Sabar. Okey, kita turun. Saya nak turun. Oh, ya. Saya turun sekarang. Jangan, nanti jatuh nanti. Sabar. Abang, tolong, Abang. Tolong. Sabar, jangan. Di dada ku ter